dayung sampan ke tanah semenanjung hendak membeli ikan bengkuang. Budi dikenang, bakti disanjung, kekal subur dalam ingatan. Tuan Haji Muhammad Alim bin Konteng merupakan seorang yang berdedikasi, amanah serta bertanggungjawab dalam setiap tugasan yang diterimanya. Beliau juga seorang yang penyayang dan adil terhadap semua anak muridnya. Beliau dilahirkan pada tanggal 1 Oktober tahun 1965 di Pontian. Beliau merupakan anak keempat daripada 11 orang adik-beradik. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Seri Sekawan Desa, SMK Ayer Baloi dan seterusnya di SMK Datuk Pegawa Barat di Pontian. Tuan Haji Muhammad Alim seterusnya melanjutkan pelajaran di Universiti Malaya, Kuala Lumpur. Beliau telah dikurniakan ijazah sarjana muda dalam bidang sastra dan sains sosial pada tahun 1989. Beliau menjalani praktikal di Sekolah Seksyen 16 Shah Alam pada tahun 1988. Pada tahun 1990, beliau menjalani kursus perguruan lepasan ijazah di Institut Bahasa Kuala Lumpur dalam pengkhususan Bahasa Melayu. Beliau ditugaskan di SMK Semencu pada tahun 1990 sehingga tahun 1993 dan seterusnya ditempatkan di SMKA Bandar Penawar dari tahun 1994 sehingga tahun 1997. Tuan Haji Muhammad Alim mula berkhidmat di Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi pada tahun 1997 hingga 2015 dan meneruskan kerjayanya sebagai seorang pengetua di Sekolah Menengah Sains Batu Pahat pada tahun 2016. Akhirnya, kerjaya kepengetuaan beliau diteruskan di Sakti bermula pada tahun 2020 dan bakal menamatkan kerjaya beliau pada 31 Mei 2023. Kepimpinan beliau terselah apabila beliau dilantik sebagai yang dipertua Majlis Pengetua Sekolah Menengah Negeri Johor bagi penggal 2020 sehingga 2022. Tuan Haji Muhammad Alim mendirikan rumah tangga pada tahun 1992 bersama isterinya yang tercinta, Puan Salina Mokhtar, dan dikurniakan 5 orang cahaya mata. Kami Barisan Pentadbir Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi mengucapkan selamat besar Puan. Dengan berhati ingin mengucapkan selamat besar kepada Tuan Haji Alim. Selamat besar bos. Terima kasih kerana menjadi seorang bos yang sangat baik dan memahami. Dan saya mengucapkan semoga bos panjang umur, dimurahkan rezeki dan diberikan kesihatan baik. Selamat besar bos. Selamat besar bos. Pada Tuan Haji Muhammad Alim bin Konteng, kami AKP Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi mengucapkan selamat besar. Saya Azizul Joy, Naib Yang Dipertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi, mewakili AJK PIBG ingin mengucapkan selamat bersara kepada Tuan Haji Muhammad Alim bin Konteng, Pengetua Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi. Ucapan terima kasih kami ucapkan kepada Tuan Haji Alim dalam mendidik murid, khasnya anak-anak kami di Sakti. Segala jasa dan sumbangan Tuan Haji Alim amat kami hargai. Saya Hairul Anwar bin Zul KP merupakan alumni Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi Prasasti, mewakili seluruh alumni ingin mengucapkan selamat bersara kepada Tuan Haji Alim bin Konteng. Terima kasih di atas segala didikan, dorongan dan juga tunjuk ajar yang telah Cikgu Alim berikan kepada kami selama ini. Semoga Cikgu Alim sentiasa diberi kesihatan yang baik, sentiasa diredai Allah dan diberkati Allah. Kami wakil unit kawalan keselamatan Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi ingin mengucapkan selamat bersara kepada pengetua Sakti. Semoga diberikan kesihatan berpanjangan dan rezeki yang melimpah ruah. Kami wakil unit kawalan keselamatan Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi selamat bersara
keluarga kantin mengucapkan selamat pesara kepada pengetua. Semoga sukses selalu hendaknya. Selamat pesara pengetua. Bye. Kami mengucapkan selamat pesara. Menitiskan ukhuwah yang sejati, bersyukur ku kehadrat Ilahi di atas jalinan yang suci. Namun kini perpisahan yang terjadi, dugaan yang menimpa diri ini, bersabarlah di atas suratan, ku tetap pergi jua. Ingatan setiap waktu, tanda kemenangan.